Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين وعلى من سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد. Hadirin dan hadirat, para penonton, para pencinta ilmu yang dirahmati Allah, kita akan menyambung perbahasan kita berkenaan dengan perkongsian tentang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan saya pada hari ini saya nak kongsikan sebuah hadis yang masyhur daripada baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai peringatan dan perkongsian untuk kita bersama. Saya akan bacakan dahulu teks hadisnya dan terjemahannya, dan kemudian kita pergi kepada faedah-faedah secara ringkas. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: Man naffasa 'an mu'min kurbatan min kurabid dunya naffasallahu anhu kurbatan min kurabin yaumal qiyamah. Wa man yassara 'ala mu'sir yassarallahu 'alaihi fid dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wallahu fi 'auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat 'alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man 'indah wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuh. Hadis riwayat Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Pertamanya, hadirin dan hadirat, kita pergi kepada terjemahan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata bahawasanya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, sesiapa yang melapangkan, membantu, mempermudahkan kesulitan, kesukaran seorang mukmin, nescaya Allah akan melapangkan kesulitan dirinya dunia dan akhirat. Allah akan melapangkan kesulitan dirinya dunia dan akhirat. Sesiapa yang mempermudahkan urusan orang yang susah, nescaya Allah akan mempermudahkan urusannya dunia dan akhirat. Maknanya Allah pun akan mempermudahkan kesusahan dan kesulitan hidupnya di dunia dan di akhirat. Wa man satara musliman, sesiapa yang menutup keaiban seorang muslim, maka Allah Ta'ala akan menutup keaibannya juga dunia dan akhirat. Dan Allah sentiasa, ataupun Allah akan membantu hambanya selama mana seorang hamba itu membantu saudaranya. Dan sesiapa yang melalui suatu jalan untuk dia menuntut ilmu atau untuk dia mendapatkan ilmu, maka Allah Ta'ala akan mempermudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Dan tidaklah berkumpulnya sebuah kaum atau suatu kaum di dalam satu rumah daripada rumah-rumah Allah, yang mana perhimpunan mereka itu adalah untuk yatluna kitab Allah, untuk mereka membaca Quran, wa yatadarasunahu fima bainahum, untuk mereka mempelajari Al-Quran sesama mereka, illa nazalat alaihimus sakinah, melainkan akan turun kepada mereka itu ketenangan. Wa ghashiyatuhumur rahmah, rahmat tu akan menyelubungi mereka, rahmat tu akan menutupi mereka atau menaungi mereka. Wa haffathumul malaikah, para malaikat akan menebarkan sayapnya kepada mereka.
dan Allah akan menyebut nama mereka di sisinya dalam kalangan malaikat yang tertinggi. Hadirin sidang jemaah. Wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuh. Sesiapa yang lambat dalam beramal, maka dia tidak akan dipercepatkan oleh nasab keturunannya di akhirat. Maka nasab keturunannya tidak boleh mempercepatkan urusannya di akhirat. Kenapa? Kerana dia lambat beramal. Jadi kita nak pergi sedikit kepada huraian. Kita dalam hidup dunia ini, Allah Ta'ala akan menguji kita dengan dua bentuk ujian. Ujian yang pertama adalah ujian kesenangan dan ujian yang kedua adalah ujian kesusahan. Ujian kesenangan dan kesusahan ini, kalau ikutkan turutan asalnya, Allah Ta'ala dalam banyak ayat Quran menyebut antaranya alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dalam surah Al-Mulk ayat yang kedua. Dia adalah Tuhan yang menciptakan mati dan hidup untuk dia menguji kamu. Siapakah dari kalangan kamu yang paling baik amalan? Yang terbaik amalan. Jadi hidup adalah ujian. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala memberitahu, hasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia menyangka yang mereka akan dibiarkan begitu sahaja setelah mereka mengucapkan kami telah beriman dalam keadaan mereka belum diuji? Dan ujian datang dalam dua bentuk tadi sebagaimana yang telah saya sebutkan, wa balawnahum bil hasanati was sayyiat, kata Allah, dan kami telah menguji mereka dengan kebaikan dan keburukan. Dan dalam ayat yang lain Allah Ta'ala kata wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, dan kami menguji kamu dengan keburukan dan juga dengan kebaikan sebagai suatu ujian untuk kamu. Jadi ini menunjukkan ujian datang dalam dua bentuk. Jadi ujian kesenangan, ujian kesusahan. Jadi saya tak nak fokus kepada macam mana kita nak deal dengan ujian kesusahan. Kita tahulah. Saya bagaimana kita nak berurusan dengan ujian kesenangan, kerana yang ni kita tahu. Kita ni Allah Ta'ala uji dengan kesenangan, dengan kesihatan, dengan kelapangan, dengan kekayaan adalah untuk Allah tengok kita guna ke tidak nikmat tu di jalan Allah. Kalau kita guna nikmat tu di jalan Allah, perbuatan itu namanya syukur. Jadi kesenangan ni diuji untuk tengok kita bersyukur ke tidak. Adapun yang saya nak tekankan adalah ujian kesusahan. Ujian kesusahan. Ujian kesusahan ni Allah dia nak tengok sama ada kita bersabar atau tidak. Tetapi dalam masa yang sama, kita kena ada alternatif atau kita kena ada jalan nak keluar daripada kesusahan ni. Ketika kita diuji dengan kesusahan, ada jalan untuk kita keluar daripada ni. Allah dalam Quran sebut dalam surah Al-Baqarah, Allah kata وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, kata Allah. Dan kami pasti akan menguji kamu. Walanabluwannakum, kata kami pasti akan menguji kamu bisyai'in, dengan sedikit daripada perasaan takut, perasaan lapar, kehilangan harta benda, kehilangan jiwa, kehilangan tanam-tanaman, dan berikanlah khabar gembira kepada orang yang bersabar. Khabar gembira kepada orang yang bersabar. Siapa itu? Allazina idza asabathum musibah. Orang yang bersabar adalah golongan yang apabila musibah menimpa mereka, mereka akan berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami ini adalah milik Allah dan sesungguhnya kepadanya lah kami kembali. Kepada Allah lah kami kembali. Jadi apa yang saya nak kaitkan dengan hadis ini adalah, kalau kita tahu dah Allah akan uji kita dengan kesenangan dan kesusahan. Jadi bab kesenangan tu kita tak fokus kepada perbahasan pagi ni, tapi saya nak fokus kepada bab ujian kesusahan. Kita tahu bahawasanya dalam hidup kita ni, hidup dia sentiasa akan ada baik dan buruk. Dalam arti kata, ada kebaikan yang berlaku kepada kita dan ada benda yang tidak baik berlaku kepada kita.
Ada kesenangan yang berlaku dan ada juga kesusahan yang berlaku. Tak ada mana-mana manusia dalam hidup ni yang mana hidup dia senang sahaja tanpa diuji kesusahan. Tidak wujud. Dan tak ada juga mana-mana manusia dalam kehidupan kita ini yang hidup dia susah sahaja. Tidak ada juga. Seolah-olah tidak wujud kesenangan, tidak wujud keceriaan. Mesti akan ada dua-dua. Ada yang Allah bagi senang, ada yang Allah bagi susah. Kepada setiap kita, setiap orang menghadapi perkara yang sama. Di hidup dia menghadapi kesenangan dan kesusahan. Kedua-dua ni adalah ujian. Jadi kalau kita diberitahu di sini, sesiapa yang melapangkan kesusahan seorang mukmin. Begitu maknanya. Nafasa ni hakikatnya dia memberi nafas. Orang tu tengah susah, tengah sampai orang kata kita ni kalau kita tengah, orang kata tengah sesak lah orang kata kan. Bila tengah sesak tu sampai orang kata sampai nak bernafas pun tak boleh. Tapi kita ni mempermudahkan urusan dia sampai dia rasa lega. Dia kata boleh bernafas. Hadirin dah. Nafasa'an mukmin. Dia bagi nafas. Maknanya dia mempermudahkan kesulitan, kesukaran orang yang sedang sulit. Dan perbuatan dia itu dia akan orang tu susah dekat dunia dan dia bantu dekat dunia. Tapi kata Nabi SAW, nafasallahu, Allah Ta'ala akan mempermudahkan anhu kurbatan min kurabin yawmal qiyamah. Allah akan mempermudahkan atau Allah akan membantu dia apabila dia menghadapi kesulitan pada hari kiamat. Hakikatnya kesulitan ini bukan Allah tolong dia daripada kiamat sahaja, tak. Dunia pun Allah tolong dia. Cuma kesusahan di hari kiamat adalah jauh lebih berat. Jadi kalau kita nak Allah Ta'ala selamatkan kita pada kesusahan akhirat, maka kita kena tolong orang yang susah semasa hayat dunia kita ini. Faman yassara ala mu'sir, sesiapa yang yassara. Yassara ni dia mempermudahkan. Mu'sir ni orang yang dalam kesulitan. Sebahagian ulama kata mu'sir di sini adalah orang yang berhutang. Jadi kita yassara ala mu'sir ni kita kata tak apalah saya halalkan je hutang awak. Contohnya macam tu. Tapi kita ambil dalam bahasa yang mudahnya, faman yassara ala mu'sir ni sesiapa yang mempermudahkan urusan orang yang susah. Macam tu. Orang yang susah. Kita bantu dia, kita tolong dia. Yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Allah akan bantu dia dunia dan akhirat. Wa man satara musliman, sesiapa yang menutup keaiban seorang muslim. Begitu. Satarahullahu fid dunya wal akhirah, maka Allah Ta'ala akan menutup keaibannya di dunia dan di akhirat. Kita sebagai manusia, sebagaimana kita tahu, selain kita ada ujian kesusahan dan ujian kesenangan, kita ni juga sebagai manusia tak lari daripada melakukan salah dan silap. Salah dan silap. Iaitu kadang kita, na'udzubillah min zalik, kita terjatuh dalam melakukan dosa. Dan sifat dosa ni sebagaimana yang disebut dalam hadis Nabi. Nabi kata al-ismu ma haka fin nafsi. Ataupun al-ismu ma haka fin nafs. Dosa itu adalah apa yang menyebabkan jiwa kita rasa tak senang dan tak tenang. Wa karihta ayattali'a alaihi nas. Dan sifat dosa, ciri dosa itu adalah kita tidak suka ia dilihat oleh manusia. Kita tak suka dilihat oleh manusia. Sebab itu dosa ni dia ada alamat, dia ada petanda dan ciri-ciri dia. Alamat dia ada dua, alamat zahir dan alamat batin. Alamat zahir dosa adalah kita kalau kita buat kita tak suka orang nampak. Dan alamat batin dosa ini adalah kalau kita buat jiwa kita rasa tak tenang. Begitulah ciri-ciri dosa. Jadi disebutkan, hadirin dan hadirat yang saya hormati, kalau seseorang itu dia buat dosa dan dia tak suka orang tengok dosa dia ataupun dia tak suka orang tahu dosa dia, maka inilah yang dinamakan sebagai suatu keaiban, suatu yang memalukan kalau orang tahu. Hadirin dan hadirat. Jadi apabila kita ada aib, kita mesti nak tutup aib kita. Jadi para ulama ni mereka memberikan cara-cara untuk menutup aib. Yang pertama sekali adalah kita berdoa semoga Allah tutup aib kita. Ini yang pertama. Cara-cara nak tutup aib ni saya boleh kongsikan ada 3 contoh. Yang pertama, kita nak tutup aib adalah dengan kita berdoa. Seperti kita berdoa dalam zikir pagi petang, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah
Zikir pagi maksud saya. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ahfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bi'azamatika an ughtala min tahti. Fokus kita adalah pada Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allah, kau tutup aibku dan kau selamatkan aku daripada perkara yang menakutkan aku. Jadi lazimkan doa tu, semoga Allah tutup aib kita. Cara yang kedua adalah dengan kita melazimi istighfar. Istighfar ini adalah, orang kata lafaz-lafaznya astaghfirullah, seringkali astaghfirullah. Dan istighfar ni adalah talabul maghfirah. Dan kata para ulama, ghafara bermakna satara. Ghafar ni maknanya tutup. Jadi kalau kita nak Allah Ta'ala, kalau kita ada dosa, kita istighfar dengan lafaz astaghfirullah seringkali-ringkasnya. Yang pertama, Allah ampunkan dosa kita. Yang kedua, Allah tutup aib kita. Begitu. Itu yang kedua. Dan yang ketiganya adalah cara kita nak menjaga aib kita daripada terdedah adalah kita menutup keaiban orang lain yang kita tahu. Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Siapa tutup aib seorang muslim, Allah tutup aib di dunia dan akhirat. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Allah tolong hamba-Nya selama mana hamba-Nya tolong saudaranya. Jadi 4 perkara yang kita telah sebutkan ini dan memberi isyarat kepada kita, kalau kita buat baik kepada manusia, yang akan balas kebaikan itu bukan manusia tersebut, tetapi yang akan balas kebaikan itu adalah Allah. Manusia ni kalau dia balas balik, dia tak boleh membalas sebagaimana lebih daripada apa yang kita bagi. Sama ada dia balas tu sama, hadirin dan hadirat. Tetapi daripada satu sudut, kalau kita nak balasan yang lebih adalah datangnya sudah barang tentu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian Nabi SAW kata, siapa yang melalui satu jalan untuk mencari ilmu, Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Kita nak masuk syurga adalah dengan amal soleh. Kita nak masuk syurga adalah dengan ibadat. Ini isyarat bahawasanya menuntut ilmu dan perjalanan untuk menyampaikan kita ke arah menuntut ilmu adalah dinilai sebagai amal soleh dan dinilai sebagai ibadat kepada Allah. Sebab itu siapa yang jalan menuntut ilmu, dia pergi mencari ilmu, maka perbuatannya itu akan dipermudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Kemudian siapa yang berkumpul di dalam masjid, yang mana perkumpulan mereka itu di dalam masjid, tujuan mereka tak lain tak bukan adalah untuk mereka membaca Quran bersama. Saling baca Quran. Wa yatadarasunahu fima bainahum. Saling mempelajari Quran sesama mereka. Yang ni masuk masjid, baca Quran, pelajari Quran akan dapat 4 kelebihan. Kelebihan yang pertama, Allah Ta'ala akan turunkan ketenangan kepada mereka. Kelebihan yang kedua, rahmat akan menyelubungi mereka. Kelebihan yang ketiga, malaikat akan menaungi mereka. Kelebihan yang keempat, nama mereka akan disebut di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ataupun nama mereka akan disebut oleh Allah di kalangan para malaikat yang tertinggi. Jadi ini kelebihan orang yang berkumpul dalam masjid, baca Quran dan mempelajari Al-Quran. Dan yang terakhir, hadirin dan hadirat, kata Nabi SAW, sesiapa yang lambat beramal, maka keturunannya tidak akan mempercepatkan urusannya di akhirat. Kita ni semasa hayat dunia, kita kena ingat bahawasanya kehidupan ini ia tidak penting tentang isu nasab, tapi ia penting tentang isu amalan. Maknanya kalaulah kita ini, hadirin dan hadirat, semasa hayat dunia kita keturunan wali Allah sebagai contoh, kita keturunan para ulama, para salihin, kita keturunan Nabi sebagai contoh. Tapi kalau masa hayat dunia kita tak beramal, keturunan tak boleh bagi manfaat untuk mempermudahkan urusan kita di akhirat. Ada orang kata tu yang Abu Talib dapat syafaat Nabi SAW diringankan azab neraka tu, itu dia dapat syafaat bukan sebab nasab, hadirin dan hadirat. Abu Talib dia dapat syafaat daripada Nabi SAW diringankan azab bagi dia sehingga dia merupakan manusia paling ringan azab siksaannya. Bukan kerana dia bapa saudara Nabi. Tapi Abu Talib ni kerana dia dapat syafaat tersebut, kerana semasa hayat dunianya, dia banyak bantu Nabi SAW. Dia bela Nabi dan dia pertahankan Nabi dan dia lindungi Nabi dan dia jaga Nabi daripada kecil semenjak wafatnya Abdul Muttalib. Jadi ini menunjukkan dia dapat syafaat sebab amalan. Jadi itu yang membuat, sebab tu kita kata bahawasanya siapa yang semasa hayat dunia ni dia tidak beramal, maka keturunan apa dia, hebat mana pun dia di dunia, keturunan dia
Tapi akhirat dia tak dapat apa. Lam yusra' bihi nasabuh. Maknanya nasab tak boleh bagi bantuan dan nasab tak boleh bagi pertolongan. Yang akan menyelamatkan kita di akhirat, mempermudahkan urusan dan mempercepatkan urusan kita di akhirat adalah semasa hayat dunia kita memperbanyakkan beramal dan kita bersegera dalam beramal, hadirin dan hadirat. Jadi selesai sedikit secara ringkas perbahasan kita pada hari ini berkenaan dengan hadis Nabi SAW selama hampir 20 minit, hadirin dan hadirat. Saya minta maaf jika ada salah dan silap terkasar bahasa dalam penyampaian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.